بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا الدين أما بعد مسلمين المسلمات Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini 5 hari bulan 5, 23 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Adhkarun Nawawiyah Zikir-zikir yang dikumpul oleh Al-Imamul Hafizun Nawawi Rahimahullahu ta'ala Kalau kita tengok Arab dia tulis kitab nombor 8 Kitabul Azkar fi Salawatin Makhsusah. Kitab terjemahan nombor 10. Zikir dalam solat-solat yang tertentu. Bab yang ke-129 Babul Azkaril Mustahabbah Yaumal Jum'ati wa Lailataha wa Du'a. Zikir dan doa yang dianjurkan untuk kita baca pada malam dan hari Jumaat. Amal yang kita bila ni malam dan hari Jumaat. Qala An-Nawawi rahimahullahu taala. <saat> Nawawi kata apa? Yustahab an yuksir dianjurkan digalakkan sunat kita memperbanyakkan zikir pada malam dan hari Jumaat pada malam dan hari Jumaat tengok syarah di bawah dia kata kerana waktu adalah waktu yang mulia dan dengan harapan dapat bertepatan bertemu kena dengan waktu yang dikabulkan doa jadi kita banyak banyak zikir sebab apa? Sebab kita mengharapkan kita waktu kita zikir tu waktu tu waktu kabul doa. Kalau tidak, rugilah kita doa kabul kita tak baca. Waktu doa makbul kita pula duduk tidur. Rugi ke tak rugi? Sangat-sangat rugi. Sangat-sangat amat rugi sebab kita tidak beramal pada waktu mustajab doa. Ha kita kena belajarlah. Kena ambil kesempatan itu. Tengok kitab kita. Dianjurkan untuk memperbanyakkan zikir, membaca al-Quran dan berdoa pada malam dan hari Jumaat. Kenapa? Tadi dah jawab, sebabnya kita mengharapkan waktu itu waktu mustajab doa waktu mustajab doa kita juga dianjurkan diminta supaya banyak berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam baca selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam sebab apa? Tengok nota di bawah. Kerana terdapat banyak hadis sahih yang memerintahkan, menganjurkan agar kita memperbanyakkan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam dan hari Jumaat serta pahala besar yang terkandung dalam selawat-selawat yang tersebut. Lebih-lebih lagi selawat yang maksur yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dijelaskan dalam kitab Al-Qaulul Badi'. Tulis ku Arab. Al-Qaulul Badi' yang disusun oleh Imam As-Sakhawi rahimahullahu taala. Jadi tanda itu pelajar pada malam Jumaat dan hari Jumaat diperbanyakkan banyak apa? Banyakkan selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dah baca dalam siri yang lepas. Cuba tanda pelajar, cuba tengok dalam dalam siri yang lepas, dalam bab bab kelebihan selawat. Ha ni. Dalam kitab kelebihan selawat tengok di hak lembaran yang telah lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda An Aus bin Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jumu'ah Nabi kata di antara hari yang afdal hari kamu ini iaitu hari Jumaat. Fa'aksiru alayya minas as-salati fihi. kamu memperbanyakkan selawat memperbanyakkan selawat kepadaku pada malam ataupun hari Jumaat. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Selawat yang kamu baca tu akan dibawa oleh malaikat dibawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyaklah kelebihan-kelebihan hak -kelebihan Nabi kita sebut tentang bila kita kena baca selawat pada malam dan hari Jumaat. Jangan lupa tu. Karena itu kita selalu sebut menganjurkan para pelajar sekalian ingat Jumaat, ingat apa? Ingat selawat. Kelebihan selawat banyak. Tengok baliklah dalam kitab kita ni. Dalam kitab bersalah kelebihan selawat Dalam siri yang lepas Apalagi ha, Maknanya yang ke baca Quran Berdoa Berselawat Dan membaca surah Al-Kahfi Membaca surah Al-Kahfi Dalam kitab kita ni Imam Nawawi rahimahullah taala dia tak dia tak bawa dah dalil-dalil sebab dia kata masyhur. Ha, dia kata macam Jadi kita tambahlah kepada para pelajar supaya pelajar kita ni mendapat manfaat daripada hadis-hadis yang kita baca ini. Tulis hadis. Hadis uh, rawahu Al Hakim man qara Surat suratal kahfi. Ha, siapa dia baca surah Al Kahfi? pada hari Jumaat pada hari Jumaat man suratul kahfi pada hari Jumaat adha'alahu minan nuri ma bainal jum'ataini Allah Taala cahayakan hati dia di antara dua Jumaat mana kita baca minggu ni cahaya sampai minggu depan hadal hadis sahahu ba'dul ulama jadi hadis rawahul hakim hadis ini ditasihkan oleh sebahagian ulama mengatakan hadis itu sahih jadi kita kena baca lah. Ada juga hadis menyebut tentang malam Jumaat. Malam Jumaat. Karena itu Al Imam Al Syafi'i rahimahullahu taala tengok ni. Tengok ni lagi tak? Qala Al Syafi'i rahimahullahu taala fi kitab Al Um. Syafi'i kata dalam kitab dia kitab Al Um wa astahibbu disunatkan juga membaca surah tersebut pada malam Jumaat. Jadi ada hadis siang, ada hadis malam. Ha, katanya yang malam tu, yang siang tu lebih lebih kuat. Jadi kalau kita boleh campur, campurlah. Baca malam sekali, siang sekali, dua kali kemah. Allah nak baca sekali pun letih dah, ha, baca siang. Ha, tak sempat siang, malam boleh, macam malam. Jangan tak baca. Ingat deh. Jadi anda sebut hadis ni sebab Imam Nawawi tak sebut dah sini Sebab apa tak sebut Dia kata masyur Tak payah sebut banyak-banyak Apa sebut banyak kali Benda yang sama Benda yang sudah masyur Imam Nawawi rahimahullah Dia cuba nak ringkaskan kitab dia ni Supaya tidak berulang Tidak bertindak banyak kali benda yang sama Tidak bertindak Banyak kali perkara yang sama jadi Alhamdulillah Kena baca lah Dan kalau kita sakat jangan baca saja Seeloknya kita baca Kita cuba tadabur makna surah Al-Kahfi Memahami ayat-ayatnya Itu yang terbaik Sebab Kalau boleh hapa surah Al-Kahfi Siapa dia pelajar kita hafal surah Al-Kahfi Angkat tangan Pelajar tapi hapa belakang kalau tak boleh semua hafaz 10 ayat. puluh ayat boleh. Eh? Hadis uh, dalam sahih Muslim tanda pelajar. Wa fi Muslim marfu'an man ashra ayat. Siapa dia hafaz 10 ayat daripada awal surah Al-Kafirun Usma minad Dajjal dia terpelihara daripada dikacau oleh Dajjal. Kita lah ni takut kau berani kadang dengar Dajjal Hah? Takut kau berani? Takut ha, ah, Takut Sepuluh ayat surah kafir apa ada lagi? Apa ah, ada tu kira kemah Ni setengah orang ni Oh cakap bak Dajjal buih mulut-mulut Kata awak apa ada sepuluh ayat kafir? Tak lagi hmm, Itu dia panggil buah saja. Tak takut-takut pun Nah, kalau takut kita kena buat per persiapan kena ada kelengkapan di antaranya benteng yang kita nak selamat Nabi sebut dalam hadis yang sahih ini siapa dia hafal 10 ayat awal surah kahfi usima minad dajjal dia terpelihara dijaga daripada dikacau oleh dajjal baik kita pergi kepada hadis uh, hadis 491 tulis tepi kita tu waktu mustajab doa pada hari Jumaat tulis sub topik dia panggil tajuk kecil waktu mustajabnya doa pada hari Jumaat bila ha, ya, kita nak tahulah kita nak berdoa kan Qala <Sessizia> An-Nawawi rahimahullah ruwina fi sahihai Al-Bukhari wa Muslim An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara yaum aljuma' Abu Hurairah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang hari Jumaat Bila dia cerita tentang hari Jumaat maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alullaha ta'ala shay'an illa a'tahu iya Nabi kata di sana yang pada hari Jumaat ada satu waktu yang tidak ada mana-mana hamba Allah Ta'ala yang Muslim melakukan salat dia semaya pada waktu itu dan berdoa kepada Allah Azza wa Jalla dia berdoa nasyaya Allah Ta'ala pasti akan mengkabulkan doanya maka Nabi buat isyarat gini isyarat sikit mana benda tu waktu tu sekejap baginda Nabi SAW wa asyara biyadihi yuqalliluha mana sikit baginda Nabi SAW memberi isyarat sedikit dengan tangannya mana waktu tu sekejap tidak kata pas panjang hari itu dah ada waktu tertentu Ha, maka manakah waktu itu waktu mustajab doa itu di mana kata nawawi rahimahullah taala ikhtalafa al ulama'u min as-salaf wal khalaf para ulama salaf yang terdahulu dan ulama khalaf yang kemudian sedikit berbeza pendapat tentang waktu ni waktu mustajab tu duduk di mana pendapat yang pernah disebutkan saya telah kumpulkan kata Nawawi dia kumpul pendapat-pendapat dan saya sebutkan uh, wa jamatul aqwal wa bayan tu dan saya sebut ulama yang berpandangan itu pencetusnya bukan pencetus umah ni piulah pencetusnya maknanya ulama yang berkata dia dia sebut Waktu ni waktu atas mimbar Nabi Atas mimbar imam atas mimbar khatib Waktu ni Dia disebut oleh fulan ambil fulan Maknanya Nawawi kata dia detailkan di sana Satu persatu dalam kitabnya Al-Majmu' <coughs> Al-Majmu' Syarah Al-Muhazzab Kebanyakan sahabat Pelajar tulis Sahabat di sini dengan makna ulama syafi'i Kebanyakan para ulama syafi'i ulama mazhab mengatakan setelah solat asar ha. lepas solat asar mana lepas solat asar sampai ke maghrib itu waktu mustajab baik apa makna hadis wahuwa qaimun yusalli yang dimaksudkan dengan melakukan solat adalah menunggu masuknya waktu solat kerana perkara itu juga termasuk solat yang pentingnya kita duduk dalam masjid kita nak semaya ada wuduk siap-siap itu makna orang menunggu solat orang yang menunggu solat wa asahu ma jaa nah. Nawawi mencari pandangan yang paling sahih pandangan yang paling kuat di mana Riwayat yang paling sahih tentang hal ini adalah seperti berikut. Tengok hadis 492. Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Abu Musal Asy'ari bahawa dia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hiya ma bain an yajlis al ila an yaqdiya salah Waktu mustajab itu Waktu itulah waktu antara duduknya imam Khatib duduk di atas mimbar Sampai selesai solat Habis macam mana kita nak doa Khatib berkhutbah kita tak boleh berdoa Macam mana nak doa Tulis tu belajar Jadi waktu doanya celah-celah nah, Contoh khatib naik mimbar Lepas tu orang yang azan Jadi bolehlah kita doa Lepas daripada itu bila dia duduk antara dua khutbah Kita berdoa juga situ Mana sikit lah masa dia Kita duduk, -duduk antara dua khutbah ni Sekejap ya Kalau anak khotik lah Kita berdoa sekejap situ ha, Jadi kita akan fokuskan doa Isu apa yang kita nak kata ha, Kita sakit Kita nak periksa Kita nak Nak berapa lagi Hajak-hajak yang ada kita tunggu. Khatib duduk ya. Bismillah. Allahumma isfi wanta ya Allah sembuhlah penyakit. Ya Allah berilah aku ni aku nak sekian-sekian apa saja awak nak mintalah dengan Allah Azza wa Jalla. Itu waktu mustajab yang sikit yang maksud dia sangat singkat. Uh, kata Nawawi lagi. Uh, baiklah. Maksud dia duduk atas mimbar yakni yajlis alal mimbar mana tak imam mimbar dia duduk kita pun doa kalau dia ke kita kena dengar Imanawi kata amma qiraah adapun bacaan hadis-hadis tentang bacaan surah al-kahfi hadis bacaan surah kahfi dan membaca selawat nabi sallallahu alaihi wasallam saya tidak sertakan di sini. Saya tak sertakan di sini. Kenapa Tuan Nawawi tak serta di sini? Agar kita ini tidak menjadi terlalu tebal. Itu sebab dia. Kenapa dia tak sebut? Juga kerana hadis-hadis tersebut sudah cukup dikenali dan sebahagiannya saya telah nukilkan pada bab masing-masing. Imam Nawawi rahimahullah taala dia nak bagi tugasan kepada para pelajar penuntut ilmu pengkuliah pengkursus supaya buat kajian murajaah study dulu sebelum mengajar orang kalau Nawawi tak sebut kita kena sebut lah sebab tadi Ana dah sebut hadis kelebihan baca surah kafi apa dia siapa dia baca surah kafi yaumal jum'ah Allah telah cerahkan hati dia insyaAllah ada juga kata malam jumaat kita baca malam sekali tengah hari sekali kalau tak mampu tengah hari lebih baik kalau tak mampu juga baca malam pun tak apa jadi kalau kalau kita boleh baca dua kali lagi comel lah tapi al-kahfi ni bukannya pendek nah berapa juzuk setengah juzuk dia setengah juzuk Quran jadi ambillah Biar kita boleh baca lah. Jangan tak boleh baca. Allahu Akbar. Ha, apa lagi yang Nawi sebut tadi? Dan membaca selawat. Hak selawat pun dia buat dah tadi kita sebut dah. Bab selawat. As-salat ta'ala nabi. Bab kelebihan salat ke atas nabi. Sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat. Uh, untuk maklumat para pencinta ilmu. Alhamdulillah Ana telah baca sebuah buku uh, nama dia Daw Ushamah fi khasa'is al-jum'ah cahaya lilin menerangkan ciri-ciri keistimewaan hari jumaat yang dikumpul oleh al-hafiz as-suyuti Al Jalaluddin as-suyuti ana baca banyak siri dah dalam kitab itu banyaklah hadis-hadis yang menyebut tentang keistimewaan hari Jumaat. Ada seratus perkara. Ini tak kira, dikira kira seratus je. Ada hadis sahih, ada yang do'if, ada yang do'if judan. Yang betulnya dapat seratus. Ha, tengoklah dalam dalam rakam yang kita ada. Alhamdulillah. Jadi untuk untuk di sini, cukup anak baca tadi hadis. Nabi kita suruh bersawak ke atasnya pada hari jumaat fa inna salatakum ma'rudatun alayya selawat yang kamu baca itu akan dibentangkan disampaikan kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita kena kumpul lah sebab mana dalam hadis yang telah saya kumpulkan ini beberapa riwayat hadis yang sahih daripada nabi sallallahu alaihi wasallam jadi para pelajar jangan Jangan duduk buat tak tahu ni dalam kitab kita ni Dalam risalah ni sudah ada hadis-hadis tentang kelebihan selawat Kelebihan selawat Kemudian Waktu kita kena selawat banyak-banyak bila Bila pelajar Hah? Bermula Khamis Maghrib, Maghrib ay Khamis sampai maghrib hari jumaat 24 jam ini dia panggil wa'ul salat bekas kita kena memperbanyakkan selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat itu jangan bakhil sebab tu nabi kata orang bakhil ni apa eh ha? orang bakhil ni orang yang bila disebut nama baginda nabi sallallahu dia tak selawat atu bakhil itu nama dia orang bakhil Kenal ada orang bakhi Siapa dia Eh jangan tunjuk orang lain Mula jadi awak sendiri yang bakhi Orang sebut nama Nabi orang tak tahu relax Mana ada relax-relax ha, Sebutnya nama Nabi Sallallahu alaihi wasallam terus kita berselawat ha, Terus kita ber Berselawat Baik Kita terimalah hujah Imam Nawawi Dia kata dia tak nak panjangkan kitab dia ni kalau kamu nak tengok kelebihan kafi, tengok di bak dia. Nak tengok kelebihan selawat, tengok di bak dia. Di antaranya dalam kitab azkar sudah sebut. Dalam kitab Riyadus Salihin. Kitabul Fadail. Juga Imanawi sudah sebut. Kitab-kitab tersebut, Alhamdulillah, telah saya, Abu Anas, baca di masjid kita ni, sudah khatam. Kitab Riyadus Salihin, kita dah khatam. Di sini. Alhamdulillah Semua rakaman itu ada Boleh cari uh, Boleh baca, boleh dengar Dan boleh mengambil ilmu Dan menafaat daripadanya Baiklah Tulis ini Bacaan pagi Jumaat Bacaan pagi Jumaat Haa di antara bacaan yang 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 maksur lagi kita baca ikut kitab dia kami riwayatkan betul eh 493 Warwina fi kitab ibnu sunni daripada Anas diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa nabi kita bersabda diriwayatkan man qala <tid> sabihata yaumil jumaah siapa dia baca pada waktu pagi jumaat qabla salatil ghadati sebelum solat jumaat maknanya pagi sebelum masuk waktu jumaat kita kena baca situ. Baca apa? Ha jawab ikut ikut Astagfirullah, Astaghfirullah. Alladzi la ilaha illa hu. Al-Hayy Al-Qayyum Wa Atubu Ilayh Dia kata baca tiga kali. Bacaan ni kita boleh baca dua ni. Astaghfirullahaladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi pun boleh baca. Tapi hak ni lebih kuat. Astaghfirullahaladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Tiga kali. Ghafarallahu lahu zunubahu walau kanat misla zabadil bahri. Nasaya Allah Ta'ala akan mengampunkan dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di lautan Hai, kenapa kita tak baca tu ha, kata nak beramal dengan sunnah tulis belajar tulis tapi kita hadis 493 ini 49, 49, 493 ini sanak dia da'ifun jiddan sanak dia da'ifun jiddan terlalu rumah untuk ni Untuk kata baca pagi Jumaat ni Tapi hadis ni Bacaan dia sahih Dalam riwayat lain Tapi dia tak sebut baca Baca Apa ni Baca bila-bila Baca je Dia panggil zikir munajat ni Astaghfirullahaladzila la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih Astaghfirullahaladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ini zikir, zikir munajat ni bagus Tapi nak kata khusus pada hari Jumaat macam ni sanak dia boleh daifun jiddan terlalu lemah ha, jadi baca lah jangan ikat pagi Jumaat lah pagi Sabtu baca juga baik hadis uh, 494 494 وروينا فيه أي في كتاب ابن السني أن أبي هريرة رضي الله عنه قال رُوِيَ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد يوم الجمعة أخذ بعضادتي الباب ثم قال ها تيقى Abu Hurairah berkata, dia قال. diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila masuk masjid pada hari Jumaat baginda akan berpegang pada penyangga pintu masjid. Ha, dia panggil dia pergi dari mana tu? Ni. Orang panggil bikap pintu. Pegang situ. Dia baca doa ni. Kata, "Allahumma ja'alni au jaha" man tawajjaha ilaik, ilaik wa aqraba, aqraba man taqarraba ilaik, man ilaik. Wa, afdala, wa afdala man sa'alaka sa wa raghiba ilaik ha siapa dia hafal ni bijak anda boleh hafal Eh, boleh itu. Allahumma ja'alni aujaha man tawajaha ilai wa aqraba man taqarraba ilaik wa afdala man sa'ala sa'alaka wa raghiba ilaik maksud diannya ya allah jadikanlah aku ni orang paling lurus dalam menghadap kepadamu ah ha, biar kita betul-betul tawajuh adakan hati kita amalan kita ikhlas kita kepada allah azza wa jalla dan paling utama dalam memohon Dan berharap kepadamu Paling utama Dalam memohon Dan berharap kepadamu nah, Tapi Nawawi kata apa Sebab dia kata Tulis itu dulu Tulis apa ya uh, Hadis ini Daif Hadis ini Daif Isnaduhu daif Fihi majahil Ramai rawi-rawi dia tidak dikenali Maka hadis ni do'ih lah. Tapi Nawawi kata kalau kita nak baca, kita kena tambah. Tengok ni. Dianjurkan untuk kita ucap Allahumma ja'ani min aujah. Kalau kata aujah maknanya orang betul-betul tawaj, maknanya kita macam solid untuk kita lah. Kita ni siapa sangat. Jadi yang betulnya Allahumma ja'alni min aujahin man tawajjaha wa min aqrabi wa min afdali kita kena tambah min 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 apa dia maksud min ha dengan makna sebahagian tulis pelajar ya Allah jadikan aku ni sebahagian daripada orang yang paling lurus ha, logiklah sebahagian orang yang paling mendekatkan diri Bukan kita orang paling dekat tapi kita sebahagian daripada orang tu. Baru nampak nampak munasabah dengan kita. Kalau kata kita ni nabi betul lah dia. Dia orang paling dekat, dia orang yang paling kuat, dia orang yang paling ikhlas tapi kita tak kat mana? Tak kat mana je kita tu? jangan duduk berasa kita lebih maka Nawawi rahimahullah taala ha uh, tambah min tambah min untuk membetulkan memunasabahkan dari sudut kedudukan bacaan wallahu alam habis hadis ini juga daif tak saya letak letak bintang di tepi kitab tulis tepi tu bacaan tulis tu bacaan pagi jumaat ha dalam solat solat subuh pagi jumaat kita nak baca apa Wa amma amma al-qira'ah al-mustahabbah fi salatil jum'ah wa fi salatil subhi yawm al-jum'ah Adapun bacaan yang disunatkan pada waktu salat Jumaat dan salat subuh pada hari Jumaat telah dijelaskan pada bab zikir-zikir dalam salat. Cuba cari apa? Muka surat berapa zikir dalam salat? Tengok zikir dalam salat. Kita dah bincang dah dalam siri yang lepas apa yang kita nak baca pada pagi Jumaat apa yang kita nak baca pada pada solat Jumaat ha nah, nak baca apa Siapa siapa dia je dia bijak Gebara Aha. Baik. Ha tengok dia. Tengok dalam bab bacaan. Was ha. sunnatu ah. Sunat kita baca Rekaan yang pertama tulis pelajar. Rekaan yang pertama pada solat subuh pagi Jumaat kita baca alif lam mim tanzil as-sajdah. Wa fi dan pada rekaan yang kedua kita baca hal nah, ata alal insan wa yaqra'uhuma bikamalihima. Nawawi kata mu kena baca penuh Baca semua hal uh, alif lam sampai akhir surah. Hal ata daripada awal sampai ke akhir surah. Itu baru betul. Wa amma ma yaf'aluhu ba'dun nas Adapun apa yang dibuat oleh sebahagian manusia mini iqtisar <tod> ala ba'dihha fa khilafus sunnah. Ada kata tak ada pak cik kita sebagai pak imam kita ni di, di masjid dia ambil sikit Dia ambil Semuka dua di surah Apa surah Alif Lami Lepas pada suju Tambah sikit Lepas tu Lepas pada suju tilawah Rokong Pada rekaat yang kedua pun Ambil hal atas sikit Lepas rokong Nawawi kata Perbuatan itu khilaf sunnah Yang betulnya apa? Ha. Yang betulnya kita kena baca penuh al alif lam mim kena baca penuh hal atal al insan baik andai kata tempat kita ni ramai orang tua-tua tak larang uzur sakit kaki sakit lutut macam nak buat maka kita syorkan supaya kita ambil satu surah satu surah menguni kita baca surah alif lam mim sajdah mengurai hal atal al insan tapi full kamil surah jangan separuh-separuh boleh ha, jadi juga setengah ulama kata tak kalau tak boleh separuh, tak boleh baca semua tinggal semua kita kata lah kita baca satu surah minggu depan surah ni pula jadi foto-foto surah seperti dibuat oleh orang Nawawi kata khilafus sunnah perbuatan itu satu perbuatan yang menyalahi sunnah Masa salah kita nya Adapun bacaan pada solat Jumaat Bacaan pada salat Jumaat Rekaan yang pertama surah al Jumaah, ah. Ya Rekaan yang kedua surah Al-Munafiqun Ataupun Rekaan yang pertama Sabihis Marabbikal A'la Rekaan yang kedua Hal Ataka Hadisul Ghashiyah Fakilahuma Sunnah Kita boleh gila lah ni al Jumaah Dengan apa? Dengan Munafiqun minggu kedua Sabihis dengan Hal Ataka ada orang tanya, kenapa kadang-kadang tempat kita ni sabih bagi dua? Hak tu ada masalah keuzuran. Sebab ada orang yang tak boleh berdiri lama. Lepas pada khutbah kalau berdiri lagi takut rebah. Maka itu dipanggil darurat. Sepatutnya full sabihis rakaat pertama dengan hal atar rakaat yang kedua. Surah Jumaat yang pertama munafiqun yang kedua. Ha, gitulah para, para pelajar. Baik, kita balik pada kitab kita ni. Hadis yang ke-500 uh, hmm, 495. 501 ratus Arab. Arab. Wa ruwina fi kitab Ibnu Sunni an Aisyah radhiyallahu anha qalat روي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ بعد صلاة الجمعة قل هو الله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس سبع مرات أعاذه الله عز وجل بها من السوء إلى الجمعة الأخرى إلى الجمعة الأخرى Maksudnya Sesiapa membaca Selepas solat Jumaat Kulwa Allah tujuh kali Kulauzur Rabbil Falak tujuh kali Kulauzur Rabbil Nas tujuh kali ha, Apa jadi? Nasyaya Allah akan menjaganya Daripada setiap keburukan Sampai pada hari Jumaat yang berikut Tanda itu pelajar Hadis ini Daif hadis ini daif lemah sebagaimana yang dikatakan oleh siapa dia al imamul hafi ibnu hajar da'afa Hafiz dan juga para ulama muhakkik semasa mengatakan hadis ini daif kalau hadis ini sahih kita akan kempen setiap jumaat mesti baca tujuh, -tujuh. Ha, tapi kalau kalau tapi dia bukan maudhu' ni dia daif mana lemah mana kalau ada orang nak baca individu dengar ni seorang yang nak baca sendiri ke Kulu Allah tujuh kali, Kulu al Falak tujuh kali, Kulu Allah Nas tujuh kali, baca. Ada kelebihannya, A'adzahu Allah minas suq, Allah jaga dia daripada segala keburukan pada hari kiamat. Tapi kita nak kempen, payah sikitlah... Sebab kalau benda suhaif, sah dah kita akan kempen. Dan menjadi agenda tetap masjid kita ni pada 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 selepas solat Jumaat. Baik, penutup bak ni, Qalan Nawawi, Yustahabul ikhsar min zikrillah taala ba'da salatul jumu'ah dan disunatkan disunatkan agar memperbanyakkan zikir berzikir kepada Allah taala selepas solat jumaat lepas mayat jumaat ni kita zikir kita baca Quran kita berselawak sampai ke maghrib nah itu eloklah kemudian ee uh, Firman Allah Taala Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wa zkurullaha katsiran la'allakum tuflihun Apabila telah ditunaikan solat Jumaat, mayat jemaah sudah dah? Sudah. Maka bertebaran kamu di muka bumi, Gila? buat hijrah semula. Carilah rezeki kurnian Allah Azza wa Jalla tapi ingat jangan duduk kerja saja jangan duduk makan saja wazkurullaha katsira hendaklah kamu banyak-banyak mengingati Allah banyak berzikir la'allakum tuflihun supaya kamu dapat kemenangan kebertuahan dan beruntung nah, jadi di ini arahan Allah Taala suruh kita cari rezeki jangan lupa zikir Jangan duk main rezeki saja zikir tidak jangan. Baik. Habillah kita. nombor 2, Babul Azkaril Mashru'ah fil Aidaini. Bab zikir-zikir bacaan yang disyariatkan pada dua hari raya. Insya-Allah kita akan baca pada siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين